Kami berada di Museum Volkswagen di Otterstadt, Wolfsburg, Germany. Dan walaupun museum ini di dalam kawasan Volkswagen, tetapi Volkswagen punya pameran tak semestinya pasal Volkswagen. Dia mahu meraihkan kemajuan teknologi otomotif dan ada pelbagai kenderaan yang bukan daripada jenis Volkswagen di dalam museum ini. Dia ialah antara museum kenderaan yang terlengkap di dunia. Jadi bersama dengan saya, Hazri Samsuri daripada Kereta, kita jalan-jalan dan kita tengok kereta apa yang menarik di sini. First stop would be this car, kereta pertama dunia. Yeah, kereta ini sebenarnya replika dan di pejabat Mercedes-Benz di hujung juga ada kenderaan ini ya. Benz & Company tahun 1886. Ramai tahu je nama Skoda, tapi ramai tak tahu yang ini ialah sebuah Skoda dan ini ialah kenderaan pertama di dunia yang dihasilkan di kilang dan dijual kepada orang ramai. It comes pre-assembled actually. Syarikat ini kemudiannya bertukar menjadi Skoda. Untuk anda yang belajar sejarah, pasti ingat kereta ini Ford Model T ataupun Team Lizzie. Ini ialah kereta pertama yang menggunakan cara pembuat penghilangan conveyor belt. Maknanya sistem apa orang kata? Pemasangan secara moden, perkilangan moden. Anda boleh tengok saiz dia. Besar juga. Ford Model T ni hanya datang dalam warna hitam sebab untuk memudahkan mereka membuatnya. Tak ada banyak color. Color ni je lah dia. Jom kita tengok dekat lagi. Ni antara contoh Ford Model T yang baik juga ya. Ini pula ialah sebuah Beetle dan ini adalah antara Beetle yang paling tua di dalam dunia. Kereta ni sebenarnya dibuat untuk menguji ketahanan kenderaan Beetle ini semasa dilakukan dahulu. So ini adalah Beetle yang paling tua di dalam dunia. Tengok tahun bila? 1938. Dan di sebelah sana tu ialah Beetle yang terakhir. Tahun 2003 dibina di Brazil. Tahun 2003 ialah tahun terakhir Beetle dibina. Ini pula ialah Volkswagen 411 LE. Ya, tahun 1971. Dan ini ialah kenderaan pertama yang datang standard dengan sistem pancitan bahan api atau fuel injection daripada Bosch. Kereta memang banyak dengan sejarahnya. Dan sekarang kita bergerak ke satu lagi bahagian museum ini di mana kita akan melihat antara kereta termahal di dunia. Dikatakan cuma ada 3 sahaja kenderaan model ini di dalam dunia sekarang ini dan salah satunya ada di museum ini. Itu dia Bugatti 57 SC Atlantic, antara kereta paling mahal di dalam dunia. Kereta ini dibina dengan asas sebuah konsep kapal terbang. Kerana itu kita akan dapat lihat pelbagai rivet digunakan pada badannya. Kereta ni mungkin nampak tak lawa dalam video, tapi sekiranya anda ada di sini, kereta ni memang wow lah. Tengok bahagian dalamnya pula. Right hand drive Bugatti Atlantic. Di dalam tahun 1938 mereka sudah boleh mereka bentuk yang sangat sporty. Di dalam tahun 1960-an kebanyakan kenderaan keluarga ialah sebuah sedan, tetapi dalam tahun 1967 Renault menghasilkan Renault 16. Renault 16 ini datang dengan body hatchback. Jadi bermulalah era kenderaan hatchback menjadi popular di Eropah. Nampak Renault di dalam museum di kawasan Volkswagen. Di dalam tahun 1950-an
kapal terbang, kapal terbang memanglah popular menjadi idaman kapal terbang pejuang lah. Dan mereka bentuknya juga digunakan untuk kenderaan, dan dalam tahun 1959 sebuah syarikat iaitu Messerschmitt menghasilkan sebuah kenderaan bandar. Pasti pernah nampak kenderaan ini kan di dalam TV apa semua. Dia sangat comel. Dengan glass bubble roof dia tu, nampak tu. Plastik tu. Zaman 1959 plastik barulah jumpa macam ni. Okay, zaman tu cakap oh gempaknya. Dan steering dia pun macam motor dan boleh muat dua orang. Satu, dua. Mak Salih pun boleh muat ni. Kita tengok tech spec dia. Sekejap kita pakai belakang ni pula. Betul dia macam kapal terbang kan. Okay. Menggunakan enjin 2 stroke single cylinder 191 cc, 90 km sejam ialah laju maksimalnya. Sekarang kita turun ke tingkat yang satu lagi. Dia ada 5 tingkat dekat sini. Dan kita tengok apa yang ada di tingkat ini pula. Ini pada zamannya dikira sebagai sebuah sports sedan 2 pintu. Tahun 1955, kereta ini baru saja, jenama ini baru saja sampai di Malaysia. Bogward. Inilah Bogward. Malangnya jenama ini pupus, tetapi telah dibeli oleh sebuah konglomerat China. Dan jenama ini hidup kembali. Cuma dia dah tak bertapak di Germany. Dia bertapak di China. Dan ini ialah BMW 1500 ini tahun 1963. Bukan 3 series, bukan 5 series. Zaman ini tak ada lagi series-series. Walaupun begitu, rakan saya Hans Berkalis berkata kereta ini kemudiannya berkembang menjadi 5 series. Dan memang nampak betul pun kerana ia besar untuk size dia untuk tahun itu. Antara crossover pertama dunia, mungkin Golf inilah. Golf Country ini dihasilkan dalam tahun 1990. Ia menggunakan enjin 1800cc, 4-wheel drive, mampu dipandu selaju 155 km sejam. Ya, dia ialah seperti Volkswagen Golf tinggi, siap dengan kangaroo bar lagi. Tahun 1990 dah ada dah kereta macam ni ya. It makes sense kerana di Eropah ada salji. Dalam tahun 1930, mereka juga sudah mula membuat kenderaan. Dan ini ialah sebuah Cadillac. Apa yang istimewanya, selain daripada mempunyai lampu-lampu yang sebesar pinggan, ia juga menggunakan enjin 7400cc V16. I don't know how they do that, but V16. Macam gah eh? Kita tengok ke dalam dia pula. Dia, dashboard dia boleh tak? Enggak. Dan di belakang ada rumble seat. Rumble seat bermakna dia adalah sebuah kopi. Jadi tempat duduk dia boleh disuruh. Saya ada tempat panjat lagi, nampak tak? Wah, siap ada ni rack kat belakang. Saya pernah nampak kenari kat Malaysia ada rack ni. Satu jenama Amerika yang berada di dalam museum ini ialah Chevrolet. Dibina dalam tahun 1927. Yang paling saya nak tunjuk kat awak ialah rim spok kayu, brother. Okey, di tingkat ini pula kita ada pelbagai ikon-ikon yang baru. Kita bukan baru, sorry, lama yang baru saya nampak. Kita ada Cadillac Eldorado di sini. Dan kita ada Oldsmobile Toronado. Ini kereta-kereta mereka lah, besar gitu. Berat macam kapal, bawa pun macam tongkang. Legend. Designed by Malcolm Sayer. This is the Jaguar E-Type yang gila be famous. Sangat ikonik. Ini sebenarnya ialah kereta sport mampu bilik zaman dahulu. Dan Bentley. Menarik kan belakang dia? Belakang ni memang menarik. Bentley ini. Dan kita teruskan lagi kerana kita kena cepat ni. Ini pula ialah kereta mereka juga. It's a Lincoln.
1937, Lincoln Zephyr. Kita semua tahu mereka bentuk-bentuk kereta yang legend dan antaranya ialah Pininfarina. Dan ini adalah antara rekaan Pininfarina yang pertama. Cisipalia 202GS nama dia. Dan yang hijau di sebelah situ, ya, yeah, Bertoni. Kereta apa ni? Ini Malaysia semua tahu. Kereta apa dia? Citroen. Jom kita pergi lagi ke tingkat bawah. Okey, kita dah modern sikit. 1981, ini ialah legenda rally Audi Quattro. Inilah antara kereta yang saya sendiri minat zaman dulu. Kalau dia kena warna putih, design bersegi dia tu. Quattro bermakna 4-wheel drive. Ya, dan inilah Quattro sama. Zaman dulu kita ada spoiler getah. Rasa ada juga orang yang masih ingat lagi brand-brand seperti Kami apa semua. Audi Quattro dihasilkan dalam tahun 1981. Kita bergerak lagi dan direka oleh Marcello Gandini, Lamborghini Countach. Kereta yang menjadi poster di semua bilik-bilik budak-budak lelaki zaman 1980-an, 90-an. Malaysia ada lagi kereta ni. Dan seterusnya, kita akan lihat lagi perkembangan reka bentuk Volkswagen. Volkswagen, apa benda nama aku tak tahu nyebut. Ni Type 14 ni memang ada. Dan nak tengok Porsche pertama Type 60. Dan Golf Mark 1 1977. Tak ramai yang tahu bahawa yang mereka bentuk Golf pertama ni sebenarnya ialah Giugiaro. Dan bentuk dia masih lagi cantik. Relevan dengan masanya. Relevan juga dengan masa sekarang. Dan sekarang pun Fender macam ni pun semakin digemari ramai. Okey, kita bergerak lagi. Alfa Romeo 1979, Alfa Sud. Ada juga di museum Volkswagen ni. Tetapi sebenarnya ada kereta rawai yang lebih menarik di belakang itu. Yeah. Semua mesti ingat Back to the Future. Betul atau tidak? Kereta Back to the Future. DeLorean Motor Company ataupun DMC. Ada dalam bentuk yang lengkap, cantik dengan body aluminiumnya itu. Tayar setebal-tebalnya. Kereta sport yang tidak menjadi. Kenapa saya kata tak menjadi? Kerana syarikat ini bungkus. Belum ia benar-benar popular. Syarikat kenderaan daripada mereka syarikat yang kemudiannya famous kerana filem oleh Michael J. Fox. Beetle ini pun menarik nampaknya. Saya pun tak pernah nampak lagi body yang ni. Cabriolet. Tapi cantik kan belakang. Kita biasa dengan Lamborghini dan ini ialah Diablo GT. Tetapi Lamborghini asalnya bukan macam ni. This is the Lamborghini 350 GT. Cantik bukan? Dan nampak tak macam Lambo pun. Dihasilkan dalam tahun 1966. Kereta GT dan Lamborghini ni. Jarang kita dapat jumpa Lambo yang ini ya. Sangat jarang. Inilah 350 GT super legend lah. Kita dah nak habis dah ni. Yang ni daripada Volkswagen tu dah bising dah, so kita gerak ni. Okey. Tapi sebelum tu ada satu lagi kereta saya nak tunjuk ke anda semua. Ha. Ini baru nama kereta WRC. Polo WRC. Macam ada siapa berani nak buat speaker macam ni kat kereta dia kat Malaysia? Menarik kan? Okey, itulah saja daripada kami.
di Museum Kereta Autostadt. 5 tingkat kita dah cover. So if you are in Germany, don't forget the Autostadt in Wolfsburg. It's a must.